Hello, Lomela. How are you? Da France ki nasan nala kunchu sun shamu yagura du da. Shamu sigo shamu. Ta di rusar du. Rusar du. Shamu rusar du de. Nima zong la. Shamu khande khande lagre la. Ta di la shamu lagre da. Ngasat di la shamu mangpo yore. Ta shamu shumshu dra de. Pia blue sing jore. Mangpo jine. Di shimpo yore. Dine di. Maso. Dine di sangga sing jore. Di shimpo yore. Dine. Kurmel senior, di aku yor jasalang senior saya. Dini piah mutong senior, di yore dini shontal senior. Yang siapa cie yor si tu ni siapa cie ngosih mas. Dini boleh, boleh pe mas ya aku yor ini aku yunubu cokor, yunubu mas nak aku ya aku yor yunubu nak pe siapa yor boleh. Ni aku ini diran rela. Asal, dah siapa mampu lagi asal wah. Siapa mampu yor. Asal lah. Ah, tangan tu ni. Dini siapa yang aku ragu dah. Ini lagi marah sama tu, pe ya aku ragu dah. Ada ni nyima ya aku dosa reo, lo mila. Ayah ni je siapa jira sun. Oh ya, tak siapa jira ramah sun dah, kunci sun deh. Ngan duji madu midu. Talo mi di kampus sokar dah ngan zuni. Oh, tak dia lah aku cido dah. Talo mi ngan ni tarin di. Makang nanti ni ngan zuni siapa ni sur dah, ningun kalau saya ragu marah dah, lo mila, oh ya. Tidak aku tu. Tidak aku tu. Ya tak angser dah, yang kalau saya angser dah. Ada. Tidak dia cerah sun dah lume. Aku tu. Tidak dia cido dah yang. Ini aku tuh sila tuh maintenance dah, ini aku tuh angser dah. Cepi saya. Yer tak kamu tu ke mira resha dah. Kamu tu lagi mar dah, ngapai tu tu yer tu ramanya dah lah. Oh, tidak dia. Bujap sah, bujap tu dilogi dilogi. Tadi minum lah lume. Tidak sih tuh na. Pasir pentol tu marilah. Ah, bujap satu. Rala. Ha, faham. Ya, tu kamu lagi miji marah dua, bu, kamu rujuk lagi dua. Kasha segi, kasha, fakwa segi orang be. Apa barangnya, apa, siapa barangnya, siapa, siapa barangnya, siapa. Kali barangnya kuda ini dah lah. Tadi saja di sama riba gigi kau esar dugu. Eh, sama. Sama kau esar dua lah. Oh, ini sama akhirnya. Ah, lagi lagi. Tadi mula deh cido deh. Usah jaga, usah jaga. Deh cido dah. Tuh. Oh, tak dia cium kan dia nak cium. Siamu, siamu garis ingin dire, di. Siamu minde aku masuk tak aku nampak. Kiki sungguh deh siamu minde ni aku marah. Tadi aku tu dah. Sangga segera, sangga. Siamu di ming lah ya lah. Oh, siamu ming sangga segera. Oh, lah seperti ni macam tu cawat dinjau saya redua lah sangga. Bu minde ya bu. Bu minde tadi bu minde dah. Oh, dia aku re. Tadi aku tu lah. Roh lah, aku tu lah. Dia, oh dia aku tu, aku tu. Lah so, lah so. Tak di ni bah mangu tu boleh di tepi mangu itu. Boleh deh mangpo yore. Oh ya, tak dia langsung dah lama. Tuh. Deci tu deh, deci tu cik aku cik. Tak cengun ni, kalau rasa re dah ini. Tak cengun ni, sebab kibut dosa semua kalau aku saya rasa re. Tadi tolak dosa ya sir, itu siapa marah lah. Cik sari, tada. Pasir tolak dosa ya sir, deh. Ah, dosa tu lah. Ah, cuci ni. Karbu rang cak sir tu. Cik tu esamari. Oh, tadi aku ya sir. Oh, di sawah di sawah itu kan sehingga tu. Sawah di sawah. Cuma yang di. Asal ni orang tu, rupa dinsu nampak sama kiri je. Sawah di lain ya, maris. Sawah di desa na yang lo semua, yang mana yang tahu cingi cila, yang je kikres. Kikres. Nampak sama di tulah sah ni, sama tu kan dinsu. Sawah di malin roce, yang je mau balik kikir sah re lah. Oh, kadin je. Nampak di balik dirang re, di sawah di sekre. Ya, sampu tu dah, ya. Oh. Di, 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 di. Di, hmm, di tu mandau cikre tu. Di kur meral segre. Di segre. Segre. Kunci? Segre segre di kur meral. Di mana payah cik tu di tu? Kau di cawan itu kure? Cawan tu. Oh, di kur meral segre. Ini tu bujap satu mana? Di tu kahre di, siapa lomba doh itu dah, lelau cik itu dah. Kahre di la. Ah, di bujap satu, salo samar di bujap satu. Okay okay. Di mana kahre salo? Kurmer segar, kurmer. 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 Dah gol cik dua. Dah cik dua. Tiang kurmer le. Dia bujang sardu. Tiada butuh jamin dua ini. Kamu cak tu marci. Tada. Ya, bosik dah ya. Kamu tak kamu cak tu. Tiada kerja apa dok dua. Simboi ini jasa langsir dah. Oh, ya, tiada cik dua marai. Di yang sangga sini dire. Ya, sangga dire. Di yang karbu dua ni.
말보요 올 따라. 올 말보요. 토네 양 갈보래다. 자. 말보래다. 이네 부잡차도. 다디나 부 갈보 마우도. 샤졸라. 다들 라손다 샤모시. 냠도레샤. 상가. 어, 디디디. 디디지나 부요 말해. 좋아. 아, 야구들라. 좀 보여래. 아, 뒤에 구두. 뒤에 구두. 상가. 니 말부터 상가 말아. 아, 지난번 동거대 데라 샹무 드네 마우도데. 아. 아, 이난 안저 니 뒤에 메다 다린. 안저 샹바 니 저기요. 디디 볼레 세도 딩 안조 다른 체 샤르시 메라 안조 다른 상가 세긴데 세기 올라 디 샤모디 볼레 세기 디미 심보 요레 베지모 야고 요레 이네 호초디 간로 유르무 소그레 디 데스 부잡샤 이네 디 루차도 파시 루차요 이러 다 물에 짐바 당쇼 짐바 아 대약 보도 오 다 니네 도라 선한테니 가다 짐보 제사 줘라 아 위에 브루슨 디리다 그래서 네 충충지 마시면 도대 대단해 여래 그래도 하나 아 전화 빼신 보여래 어 답변 불러라 선다 시담 봐 영어 네 시마이 뭔가 담아도 돼 이 충충지도 근데 자고 왜 살아 라인가 디사지 디가랑 이렇게 그래스 아오 라스 다 니마 종 我们这边的，他们这边的，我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 
Oh, that is la. Yes. Okay. I just got.